Nabi melarang menjadikan binatang sebagai sasaran, sebagai target. Ini yani ada binatang diletakkan di satu tempat, kemudian manusia ini, ah, jom siapa yang kita boleh kena dengan pistol ke, dengan panah ke, dengan benda tajam ke, untuk mengenakan pukulan dengan benda tajam kepada yang dijadikan sasarannya itu adalah binatang. Perbuatan seperti ini dilaknat oleh Allah Taala kepada pelakunya. Disebabkan oleh karena menjadikan binatang sebagai sasaran untuk dibunuh berbeza bila binatang yang dijadikan uh, apa nama uh, uh, untuk disembelih dan menjadi makanan kepada manusia dan ini bahagian daripada uh, tunjuk ajar syariah di dalam menjaga hak hatta hak binatang kita sekarang ada hukukul hayawanat. Ada hak-hak binatang. Ya kan? Sehingga di kawasan-kawasan tertentu tak boleh berburu. Katanya ini adalah kawasan pemeliharaan. Ya kan? Kadang-kadang binatang yang berbahaya pun tak Kawasan itu kawasan yang dilindungi. Kalau ada binatang yang hampir punah, maka binatang itu tak boleh diburu. Orang yang berburu kena tangkap. Ya kan? dalam Islam pun ada hukukul hayawan, ada hak-hak binatang juga. Gal apa baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Inna Allah kata al ihsan ala kulli syait. Allah itu mewajibkan untuk kita berbuat ihsan ke atas segala sesuatu. Maka diberikan perumpamaan kepada yang paling rendah untuk kita berpegang kepada ihsan hatta kepada penyembelihan atau kepada pembunuhan kepada binatang yang berbahaya. Binatang yang berbahaya yang dibunuh itu pun kita diperintahkan untuk ihsan dalam membunuh. Katanya fa idza dzabhtum fa ahsinu adz-dzabha. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla. Wal yuhidda ahadukum shafratahu wal yurih dzabihatahu. Hendaklah kamu kalau ingin menyembelih, sembelihlah dengan ihsan. Kalau kamu ingin membunuh binatang, bunuhlah dengan ihsan. Hendaklah kamu menajamkan pisau ketika menyembelih dan hendaklah kamu menyelesaikan binatang ketika nak dirobohkan untuk disembelih. Eh, oh, kita baru ini kan melakukan amal ibadah kurban kan kita diperintahkan itu untuk ihsan hatta dalam sembelihan. Lembu itu ketika ingin dijatuhkan, itu diperintahkan itu dengan ihsan. Jangan la ilaha Kadang illallah kadang-kadang pun apa nama orang-orang kalau tak ambil kursus bagaimana dalam syariah itu diajarkan untuk menyembelih akhirnya dia boleh zalim kepada binatang kita tak boleh sembelih binatang di hadapan binatang yang lain. Jangan sampai binatang yang lain nampak binatang uh, disembelih di hadapannya. Itu zalim kepada binatang yang uh, yang sedang menunggu untuk disembelih. Uh, Faham, Dom? Ya, tidak nampak, tapi suaranya boleh dengar. Itu ketika binatang dengan suaranya, ya kan? La ilaha illallah. Uh eh uh, di di, di Hadramaut itu beberapa kawasan uh, kalau akan melakukan penyembelihan sebelum disembelih dibagi makan dulu uh, bagi makan bagi minum uh, dan ada tempat khusus Kami dung fa sinu adzbah kalau nak sembelih sembelahlah dengan ihsan kalau nak jatuhkan binatang jatuhkan dengan ihsan penyiksaan tidak benarkan kepada binatang. Faham tu? Ada di zaman Nabi SAW, ada onta itu dipekerjakan kerjanya berat, makanannya sikit. Dia lapor pada Nabi SAW. Ya Rasulullah, aku punya kerja berat, makan sikit. Ya kan? Masa itu Nabi boleh bercakap. Nabi diberi kekuasaan untuk menjadi syariah, sumber syariah kepada kita. Supaya kita ini kalau nak jaga, nak bela binatang Jangan bela binatang hanya Suka untuk kita suka-suka hari-hari Kita tengok, kita main Hak binatang tak tu tak di Penuhi Faham Bela kucing contohnya Nak bela, bagi makan betul-betul Faham tu? Fil hadis ada seseorang wanita Diadab oleh Allah disebabkan oleh kerana Punya kucing tak diberi makan Seorang dimasukkan surga oleh Allah disebabkan oleh karena beri minum kepada seekor anjing yang haus. Jadi dengan binatang itu kadang-kadang orang boleh uh, mendapat rahmat atau sebaliknya tergantung bagaimana sikap terhadap uh, binatang tersebut. Ada satu onta itu apa namanya uh, apa namanya? Subhanallah. Unta itu dia lapor kepada Nabi ya Rasulullah. Aku masa muda dipekerjakan banyak. Sekarang dah tua dia nak sembelih pada aku. Oh, unta pun lapor macam tu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia beritahu kepada Rasulullah, Rasulullah beritahu kepada tuan punya unta tu. Ini unta lapor kepada aku beritahu macam ni macam ni. Bukan bermakna tak boleh sembelih unta, bukan. Tapi nak menunjukkan ada perasaan pada binatang itu juga. Kita punya zaman sekarang pelik betul. Kalau zaman dulu itu yang punya onta itu ketika diberitahu oleh Nabi onta ini karena sudah tua maka dia akan disembelih. Dia mengadu kepada aku kata Nabi saw. Kata tuan punya onta itu ya Rasulullah kalau begitu aku tak jadi sembelih aku biarkan dia aku bagi makan tapi tak bagi kerja kepada dia. Dijaga hak binatang ketika berusia tua. Kita punya zaman sekarang katanya orang yang sudah tua ini jadi beban kepada dunia. Apa sebab makan minum tapi tak boleh uh, memberikan manfaat kepada negara. Uh, baik kita bagi virus kepada orang-orang tua ni biar cepat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Biar yang kekal orang-orang muda. Onta tua disuruh jaga di zaman Nabi, zaman kita manusia pun yang sudah tua akan dibunuh. pelik zaman. Faham tuan hada <coughs> uh, berkenaan dengan menjadikan binatang sebagai sasaran. hmm.